Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsanin Ila yumidin amma ba'an Yang dihormati timbalan pengusaha tetap Yang dikasihi Tongguru Presiden mengkasihi Al-Mushidul Am Suruh Soh Kempimpinan Majlis Surah Ulama dan Pas Pusat Para wakilan, mudah-mudahan diberkati dan dirahmati Allah Saya tampil mewakili Dewan Ulama Alhamdulillah diberikan kesempatan untuk menyampaikan ucapan walaupun Dewan Ulama' berstatuskan pemerhati pada muktamar kali yang ke-67 pada tahun ini. Memulakan ucapan dengan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi lintalahum. Walau kunta faddan ghalizan qalbi lam faddu min hawlik. Fa'fu fa anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Fa idha azamta fatawakkal 'ala Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Ali Imran ayat 159. Maksudnya maka disebabkan rahmat daripada Allah maka kamu berlaku lembut terhadap mereka. Sekiranya kamu bersikap keras lagi berhati kasar tentulah mereka menjauhkan diri daripada kamu. Karena itulah maafkanlah mereka. Pohonkanlah keampunan bagi mereka dan bermusyawarahlah dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian apabila kamu membulatkan tekad, maka bertawakkallah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Ta'ala menyukai orang yang bertawakal kepadanya. Sidang Muqtamirin yang dirahmati Allah. Dewan Ulama menzahirkan penghargaan dan tahniah atas ucap tama Datuk Seri Tuan Guru Presiden yang terus istiqamah meletakkan tema perpaduan ummah iaitu Islam menyatukan ummah. Tema yang dipilih ini merupakan satu kronologi yang sangat konsisten sejak tahun sebelum ini iaitu pada tahun 2019 yang bertemakan Islam memimpin perpaduan. Tahun 2020 Islam memperkukuh perpaduan. Dan pada tahun ini Islam menyatukan umat. Ini adalah satu mesej yang jelas dan cita yang murni Tuan Guru Presiden dan PAS untuk meyakinkan umat Islam dan rakan-rakan yang lain dalam masyarakat menyamuk bahawa perpaduan umat itu merupakan agenda yang penting yang dibawa oleh PAS dan Islam. Ia bukan sekadar untuk menghadapi kecamukan politik negara yang berlaku pada waktu ini tetapi ialah untuk menyelesaikan dan untuk menghadapi ancaman daripada negara luar yang sentiasa mengintai peluang perpecahan di kalangan umat dalam negara kita. Ucap tamat Tuan Guru Presiden yang meletakkan asas utama dan agenda penyatuan umat merupakan satu misi dan tugas yang tidak berhenti sampai bila-bila sehingga tercapainya maksud penyatuan umat Sebagaimana yang ditegaskan dalam risalah Islam yang didokong oleh PAS selama ini, dan Dewan Ulama melihat bahawa sememangnya bahawa kerja dan tugas menyatukan ummah bukan tugas yang mudah dan cepat dicapai. Karena itulah ia merupakan fitrah perjuangan Islam yang ditetapkan dalam Azali lagi. Hanya mereka yang sabar, tinggi tawakalnya. Serta jiwa besar optimis dengan penyatuan ummah ini ini adalah kerana usaha penyatuan ummah yang dibawa oleh PAS ialah bukan hanya untuk urusan politik dan perayaan semata-mata malah lebih menjangkaui penyatuan ini iaitu yang ia mana ia telah ber, manusia umat Islam telah berkonflik sejak sekian lama kesan daripada kejahilan dan pecah perintah tinggalan penjajah termasuklah juga menyatukan semua rakyat negara ini yang majmuk sifatnya keputusan terakhir dan terkini majlis surau ulama dan pas pusat dewan ulama berharap pas kekal atas sepat iaitu memastikan Islam terjaga dan terpelihara usaha penyatuan ummah masih ada sinar dan cahaya walaupun berdepan dengan liku-liku rintangan cobaan serta dugaan yang sangat berbahaya. Dewan ulama juga ingin menyegarkan ingatan kepada para perwakilan dan semua ahli PAS di semua peringkat bahawa agenda tahalluf maupun ta'awun PAS dengan sesiapa sahaja ialah bermatlamatkan utamanya ialah berdakwah dan menyampaikan Islam dan bukan semata-mata kerana kursi kemenangan peraya semata-mata. Kesilapan memahami prinsip tahaluf ataupun ta'un inilah yang perlu diingat dan disegarkan kembali agar tidak berulang kembali pengalaman sewaktu bersama dengan fakta rakyat terdahulu. Justeru, Dewan Ulama' berkeyakinan bahawa Majlis Surah Ulama' dan PAS Pusat telah mempertimbangkan pro dan kontra akan segala keputusan dari sudut hukum, strategi dan pendekatan agar matlamat terdekat digapai dan matlamat akhir iaitu penyatuan ummah dikecapi dengan berjaya insya-Allah. Dengan ini dewan ulama ingin menyarankan perkara berikut. Yang pertama, hendaklah mengambil sikap berunding dan bermusyawarah dalam apa jua kekeluruhan, keke, kekeruhan, kekesutan agar permasalahan dapat dirungkai dengan harmoni. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berhiman wasywirhum fil am fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan kecewa orang yang beristiqarah dan tidak akan menyesal orang yang bermusyawarah. Yang kedua, hendaklah berjiwa besar dan sabar serta tawakal dalam rundingan dan menghadapi karenah rakan politik tanpa menedahkan kelemahan diri kita serta kekal berprinsip dalam mempertahankan hak PAS dan juga mempertahankan Islam sesuai dengan kaedah budaya politik matang dan sejahtera. Untuk pengetahuan, untuk pengetahuan para perwakilan semua bahawa usaha dan inisiatif penyatuan ummah ini adalah satu usaha yang panjang yang bermula sejak sekian lama. Kata satu kertas kerja yang telah didedahkan telah dibentangkan oleh Tuan Guru Presiden pada 7 hari bulan Oktober 1988 dan dipetik dalam kertas kerja tersebut. Tahaluf diizinkan dengan syarat-syaratnya. Dalam situasi sekarang, hendaklah diberi penekanan kepada beberapa perkara yang boleh menjejaskan maslahat. Iaitu matlamat menegakkan Islam adalah sangat penting dalam strategi yang diambil oleh harakah Islamiah. Oleh itu, jangan terikat dengan janji yang menghalangnya mengutamakan persepahaman dengan kumpulan-kumpulan Islam yang berpengaruh dan mempunyai titik persamaan dan pertemuan dalam perkara prinsip yang boleh dipercayai dan bukannya yang lemah tidak berperanan dan kemudian itu mengadakan titik pertemuan dengan kumpulan-kumpulan yang bukan Islam yang ketiga mestilah kekal berprinsip pada dasar dan anjal pada tindakan strategi dan pendekatan Perkara ini perlu difahami sejelas-jelasnya oleh ahli parti. Semua peringkat selama mana prinsip ini dipenuhi adalah tidak menjadi sebarang masalah dan kekeliruan yang patut timbul walaupun kita tidak menyukainya dan tidak menyenanginya pada hemat kita sebagai ahli. Yang keempat, siqah dan walak. Apa sahaja keputusan yang telah dipersetujui dan telah melalui proses yang sewajarnya dan selayaknya, maka ahli PAS wajib dan hendaklah yakin sepenuh jiwa dan hati serta kemudiannya melaksanakan segala arahan dan put keputusan tanpa berbantah-bantah. Ingatlah kita akan firman Allah Subhanahu wa taala. Wala tanaza'u fatafshalu wa hukum. Janganlah kamu berbantah-bantah. Nasaya kamu akan gagal dan hilang kekuatan kamu. Dan yang kelima, dewan ulama sentiasa menjadi dewan yang paling kanan kepada PAS. Berperanan untuk memperteguhkan PAS dalam semua keadaan. Baik dalam keadaan senang maupun susah. Baik ketika berkerajaan walaupun pembangkang. Justru Dewan Ulama tetap menjadi tulang belakang kepada Majlis Syura Ulama dan PAS Pusat. Dan juga meneruskan usaha penyatuan ummah yang, yang sedang dilaksanakan pada ketika ini. Dan akhirnya Dewan Ulama menyokong unsur terima kasih atas ucap tamar Datuk Seri Tuan Guru Presiden PAS yang bertemakan Islam menyatukan umat pada muktamar kali yang ke-67 di Marina Duyung, Kuala Terengganu dengan rangkap pantun naik kereta menuju Payan Mat Inson sehingga sebentar ulang, di pasir ulang, pakan. Ulang. Dengan rangkap pantun naik kereta menuju Payan Mat Inson Apa tu? Boleh jumpa lepas ni. Singgah sebentar di Pasir Pekan. Ucap tama muktamar Tuan Guru Presiden Dewan Ulama sedia pertahankan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.